Latihan kebakaran peringkat sekolah merupakan program yang dirancang oleh pihak HEM untuk memberi pendedahan kepada pelajar dan guru-guru tentang kebakaran. Bersama saya, Imran Haikal dan rakan-rakan kru TV PSS melaporkan TV PSS Zabah Semsyah. Ultaorne. Bersama saya ialah Tuan Syafawi. Apakah harapan Tuan dengan program pada hari ini? Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Wan Syafawi, Pegawai Bombol daripada Balai Bagai Serai. Harapan saya dengan program hari ini, pertama sekali kami mengharapkan daripada pihak Bombol Bagai Serai mengharapkan supaya program ini yang kami adakan hari pagi ini dapat menyedarkan pihak sekolah tambah-tambah di kalangan anak pelajar lah, supaya lebih alert tentang bahayanya kebakaran seperti yang telah terjadi di mana-mana sekolah kebakaran yang kita tahu. So dengan program ni kami mengharap pelajar-pelajar dapat menimbulkan kesedaran dari diri dan dapat mengelakkan daripada terjebaknya daripada bahaya kebakaran.